Syaz, Syaz pernah dengar tak ada pernah masuk ke mana-mana tempat yang masuk je bau gula? Kedai gula? Kedai gula? Selain daripada kedai gula? Tak pernah? Ha, tak apa. So hari ni Zati bawa orang yang dia buat pasal diorang ni, buat final year project diorang pasal gula tau. Okay. Ha, kalau nak tahu gula apa, korang kena dengarkan Zati dan juga Syaz hari ni melalui berapa cara Syaz? Okay, korang boleh dengar secara tiga cara. First, korang boleh pergi kat website kita orang www.mycampusradio.com, or korang boleh pergi kat Facebook account kita orang, cari je Listen Online Here, ataupun korang boleh download application kita orang dekat Google or Apple Store, cari je My Campus Jarak Radio. Okay, so sebelum kita teruskan soalan-soalan kita kan, jarang ada student datang sini, betul tak? Okay, so sekarang kita nak tahulah, nak tanya siapa, dari mana kan, siapa diorang dekat event tu kan. So hari ni kita ada siapa dalam studio ni? Boleh perkenalkan dulu siapa-siapa? Siapa dulu? Saya Annie. Corporate coordinator untuk Sugar Treats 2017. Lagi? Saya Shifa, sama juga coordinator corporate untuk Sugar Treats 2017. Saya Ashraf, selaku ketua projek Sugar Treats. Okay. Korang tahu tak yang korang boleh beli tiket bus dengan My Campus Radio? Macam mana? Okay, korang cuba pergi kat website kita orang www.mycampusradio.com. Dekat situ korang boleh nampak satu form catch that bus. So kalau korang guna boleh tu, korang boleh dapat 10% hanya dengan menggunakan MKR10. So korang boleh je beli kan? Nak raya ni kan? Tapi Syaz, jangan lupa pula hari ni kita ada tetamu dalam konti kita. Okay? Yeah, kita bukan cakap berdua, okay? So tamu-tamu kita ni macam malu-malu sikit, tak apa. Baru korang chill je, relax. Baru mula-mula kan? Okay, so tadi kita dah kenal-kenal sikit dengan diorang. Tapi Zati kenal Shifa je. Sebab kita communicate dengan dia je. Lagi dua tu tak apalah, mungkin kita akan kenal nanti kan? Okay, sekarang ni Zati nak bagi, Zati nak tanya korang lah. Zati nak tanya manager dia sendiri. Event ni macam, event ni sebenarnya event apa? Okay, Sugar Trees ni adalah salah satu FYP kami lah. Sebagai student event management UiTM Puncak Alam. So merupakan carnival ni merupakan festival confectionery, iaitu macam manisan, kuih muih, segala benda yang manis lah. So kita nak promote lah usahawan kat lokal kan, untuk beri peluang diorang untuk promote diorang punya produk dan servis dalam event kami. So kenapa korang pilih event Sugar? Macam macam kan banyak lagi event, macam event mungkin event makanan ke kan? So maybe korang spesifikkan dekat gula sahaja ke ataupun manisan-manisan? Okay, untuk event Sugar Treats 2017 ni, kita fokuskan kepada yang makanan yang berasaskan gula. Macam ada aiskrim, ada coklat, ada gula-gula, ada kuih muih, ada macam-macam lagi. Dia so variety. Basically benda cookies, yang manis-manis lah. Idea ni tercetus sebab kita nampak sekarang ni manis ni, makanan yang manis ni tengah in tau. So kita cuba untuk promotekan usahawan-usahawan tempatan untuk diorang pasarkan produk diorang kepada orang awam. Okay, dia bukan gula je lah. Dia makanan yang berasaskan gula. Dia manis-manis konfeksi. So benda yang manis lah. So kalau kalau korang macam craving benda-benda manis kan, korang boleh pergi. Yes, pergi. Ataupun macam okay. Tak tahu sebenarnya nak tanya apa lagi. Okay, dia basically macam, so macam mana korang cari usahawan-usahawan untuk jual? Kami cari melalui kita orang punya ni apa, Instagram, Facebook. Lepas tu kita orang ada project development kita orang, itu dia akan carilah untuk cari dia orang melalui Instagram, approach dia orang, tanya, lepas tu pergi dekat kedai-kedai manisan ni.